Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada penonton FB Sarimi sekalian. Tahukah anda tentang burus Cancer? Burus Cancer terletak di antara burus Leo dan burus Gemini. Burus Cancer pula dapat dilihat pada bulan Mac di hemisfera selatan. Burus Cancer juga dapat dilihat pada musim panas dan musim luruh. Bentuk burus Cancer ialah berbentuk Y. Dan Cancer, dia haiwan Cancer ialah sejenis ketat. Maklumat lebih lanjut, sila layari laman web di bawah ini. Sekian, terima kasih.